kes pemandu kereta tidak memberi laluan kepada ambulans yang sedang membawa pesakit dalam kecemasan di laluan LDP Menghala ke Puchong Berhampiran Kelana Jaya. Dalam video yang tular itu, kelihatan sebuah kereta jenis BMW berwarna putih bukan sahaja menghalang ambulans, malah turut dilihat memandu secara melulu dan membahayakan pengguna jalan raya yang lain. Kejadian jam 9.40 minit malam itu telah mendapat kecaman warga maya yang meminta agar pihak penguatkuasa mengambil tindakan segera terhadap pemandu terbabit.